Welcome back to TPE KL 2024. Hari ni not alone. Not alone with Jana and Aqua. Pergi satu stesen. Lepas tu kita pergi PWTC. Yeah. Aku masih hi. Hello. Tengah mencari tu. Betul. Sebab ditulis SP1 tau. Ke arah SP1. Yeay, dah sampai. Sekejap dulu. Yeay. Beli terus. Mesti lepas juga untuk tadabur kan? First find. Next booth, mangosteen. Iman. Ujungnya Hilal punya booth. Ini untuk siapa? Saya Aqila. Aqilah. A-Q-I-L-H. Book cute and manis here. Revenge in violent use. Dah nak keluar. Say bye. Bye. Bye TPAKL. Good. Dragon food. Air naga. Beli apa? Beli air je tu. Sebab haus gila. Kemudian beli air. Sebab. Saya beli buku. Saya beli buku. Banyak. Duit habis. Pergi nombor tu first. Eww.